Anggun. A. Anggun. B. Bebek. B. Bebek. C. Sangkur. C. Sangkur. D. Domba. D. Domba. E. Emben. E. Emben. F. Film. F. Film. G. Gaza. G. Gaza. H. Handuk. H. Handuk. I. Ikan. I. Ikan. Z. Ziok. Z. Ziok. K. Kanggu. K. Kanggu. L. Lobak. L. Lobak. M. Madu. M. Madu. N. Nanas. N. Nanas. O. Ombak. O. Ombak. P. Pisang. P. Pisang. Q. Quran. Q. Quran. N. Rumah. N. Rumah. S. Sepeda. S. Sepeda. T. Tomat. T. Tomat. U. Udang. U. Udang. V. Vas. V. Vas. W. Wajah. W. Wajah. X. Cina X. X. Cina X. Y. Yoyo. Y. Yoyo. Zip. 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 Zip.